Good morning. Assalamualaikum. Hari ni kita orang plan untuk last weekend of raya. Tak, second last week of raya. Tapi kira last weekend of raya lah sebab next week orang dah start balik kampung. And kita orang nak pergi. It's 9:39 in the morning. I rasa jalan dah penuh juga ni. Sebab orang pun, mesti orang pun plan keluar awal kan. So we decided to go Bukit Bintang. We're gonna go Sungai Wang, lepas tu Pavilion, and akan jumpa another cousins yang datang KL sebab nak naik MRT. Dah buat spek. Oh, dia dah buat spek. So then at the same time dia nak try naik MRT tu. So can't wait to see them. And hopefully today semua tenang-tenang sahaja. The plan is after shopping, we will go to Putrajaya punya Putrajaya punya bazaar, and then kita buka dekat dataran Putrajaya yang biasa tu lah. It was actually kita orang punya yearly event tau. Duduk dekat pergi Putrajaya punya dataran tu, tapi dah 2 tahun kita tak boleh gather kan. So dia skip 2 tahun. So now without kita orang tak rancang, like tahun ni tak rancang sangat pun, but tiba-tiba it's like because they are coming over, so okay, macam-macam lah pergi sana. So okay, panjang sangat pula cakap. Dah dalam Sungai Wang Plaza, apa tu, sementara tunggu Yai and siblings sampai. Diorang naik MRT, diorang daripada Ceras. So kita round-round kat sini. Sukalah diorang punya Sungai Wang punya raya punya apa dia boleh? Raya punya hiasan, something like that. Dia ada, dia macam buat kampung nelayan kot. Aku tak tahu le. So Hajar sedang berjalan di atas laut. Itulah nelayan kita. Itu rumah nelayan. Tiba-tiba aku rasa macam dalam set sepatu. Okay, itu rumah Jeb. Itu rumah. Cuma ini cameo. Boleh naik agaklah. Hai. What's up? Sekarang kita orang dekat mana? Tu Bongok. Hai. Bulan-bulan puasa ni. Yalah, kita bulan puasa sahabat Nabi berperang kan. Kita tak apalah, kita jalan je kan. Betul. Spek baru, cantik kan. Ada orang beli kan? Agaknya lah. Okay. Kalau tak sedar nasi lah. So, sekarang kita orang dekat Bazaar Puasa. Bazaar Bulan Puasa. Mungkin ni
Penyek dua sambal. Sushi geng. Macam sedar sushi dia. Oh tu sushi geng, bukan kucing geng eh? Ini yang dia tampak nak beli kan? Nak try? Baik beli sekarang sementara tak panggil. Tak kaya kat mutabak. Lagi? Nasi berlauk. Raya di Muar. Okay, kita baru lepas habis photoshoot raya. Driver dah bertukar. Ah tu. Eh bukan. Ya, pakai lagu raya tu lah. Ha, lagu raya. Okay, kita orang tengah rancang nak buat TikTok. Burun nak apa lagi? Raya. Selamat hari raya. Baru masuk je ni. Masuk dalam. Jam di McDonald's. Siapa yang comel? Comel je El. Okay, start balik. Hello. Where are you going? Tak buat manja, boleh masuk story. Sedang. Pemain jantan. Ya. Ya. Baby. Mario. Okay. Kan? Aku the girl. Aku the girl. Kan? Siapa yang comel? Ayah. Angkat tangan. Ayah. Yeay. Kaki ke tangan? Cantik bunguk. Ada baju. Hai. Ada baju kerja ya. Baju kerja? Ha. Bunguk. Cantik sih cantik. Tapi macam geli je nak. Tak post. Post. Eh, noise. Tapi sedap ke? Belum. Dia ambil lagi. Two white cups and I got that drink. It could be purple, it could be pink. Pen and an eye, you mix that itch. Money that we got till we get that itch. Is I'm all one. Siapa? Mak Teh. Mak Teh.
Dia kalau train jauh tak? Jauh. Penat tak? Tak. Tak penat, okey. Best. Adik? Best lah. Best tak adik? Best lah adik. Best? Best naik train? Is it your first time? Yes. Oh. It's my first time riding a train. Wow. It's super cool. Super cool. Adik, cool tak? Mama tutup bonnet macam tutup bonnet lori.
Eh, dek. Aku tak nak ambil yang ni ke? Apa dia? Oh, dia ni. Bodoh sangat kan lo. Kamu ya. Ni bibi. Datang rumah orang masak Maggi. Nasi ada lagi tak habis. Maggi pula dia masak. Ni yang buka-buka ni. Ni muka Lisa tu. Ha, muka teringin Maggi. Masak je. Ni lah. Sos. Sos je. Sos eh. Tuan rumah ke? Alah, saya ni biasalah tak tahu rumah orang tak kerti dia diam. Yelah, sebab so baby dah dekat orang lain tu. Baby kat orang lain tu. Tu lah, baby kat orang lain. Belangi. Weh, serius weh. Lupa weh. Ni, ni, ni. Tuan rumah yang pura-pura busy dah tu. Apa khabar roti jalan saya kembang lah. Siap nak tengok movie sambil makan roti jalan. Si Ayu pun sama, dia janji benda yang sama. Dengan si Ayu pun dia janji benda sama. Video. Beratur. Cepat tu. Okey. Kalau orang ni tiga orang kita dapat lagi kan. Lagi
Thanks sekali Rob. Tak apa kalau tak dapat sampul ke stiker QR code. Kau tengok pah ni duduk. Pah ni dengan nenek ni duduk. Baik lah eh. Jangan hati-hati. Hati-hati jalan. Bye. Mana mau. Recorded tak apa. Ding ding. Hai. Sampai jumpa.